族的入侵，他为了保护族人，苦练武功，达到超凡力量。我注定会成为英雄。我们一起来决战。与一生挚爱携手对抗魔族。雪鹰领主 On Demand 点播全套剧集，每晚七点 Astro QJ。I'm gonna break your family piece by piece. Fast X On Demand 租借点播或转至频道四八零。Hello. What are you?让你着迷不已的邪魅情人 On Demand。I love you。你会永远将他们记在心中。Dear Diary, I will start fresh, be someone new. Vampire Diaries 全套剧集透过 Ultra Box 及 Astro Go 随时随地点播，崭新 Astro 更胜以往。你好，我是梁宝仪。那我看到网上有很多关于 Astro Fiber 的提问，就让我选其中一道来回答吧。这是来自 Ewan Ui 的提问，他问：我的家里已经装了 Astro， 但同时又对 Astro Fiber 感兴趣，如果同时签购两者的话，那需要额外支付多少费用呢？那如果您已经是 Astro 用户，同时将 Astro Fiber 添加到所签购的配套当中，二合一的服务将让您享有更多优惠，您不单只可以保留所有你喜爱的频道，而且我们保证绝对让您节省更多。举个例子吧，如果您已经签购 Sports Pack， 并且正在使用着其他的网络服务，每个月您需要支付最少229令吉，但是透过 Astro Fiber Sports Pack 配套，您每个月可以节省高达30令吉，很划算，对吧？希望您还满意这样的答复咯 ，Ewan Ui， 立即 WhatsApp 我们，以了解哪一种选项更符合您的预算，让您每月节省更多。Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Pindaan 2022dikuatkuasakan bagi mempertingkatkan keberkesanan tindakan menangani jenayah pemerdagangan orang.Dan penyeludupan migran. Ia melibatkan pindaan bagi perkara-perkara berikut: pindaan takrifan pemerdagangan orang dan pemansuhan tafsiran paksaan dalam definisi pemerdagangan orang, peningkatan hukuman penjara sehingga seumur hidup dan boleh dikenakan hukuman sebat, menambah baik tafsiran kesalahan yang lebih berat dengan turut memasukkan kesalahan yang melibatkan penjawat awam sewaktu menjalankan tugas awamnya.Pewujudan kuasa Menteri Dalam Negeri bagi melantik mana-mana pegawai awam sebagai penguat kuasa bagi menguatkuasakan Akta Atipsom 2007. Penambahan keanggotaan organisasi lain dan badan bukan kerajaan, NGO, dalam MAPO. Peluasan peranan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dalam pengurusan dan kawalan pegawai pelindung serta rumah perlindungan mangsa pemerdagangan orang.Laporkan sebarang maklumat jenayah pemerdagangan orang dan penyeludupan migran menerusi saluran berikut. Ni 비밀을지켜주기위해내비밀도얘기해줄게나안줘나진짜안줘 Who are you?Moving 现可在全新的 Astro Box 点播。A little village girl steps up for her dream. คือเจ้านายของป้าแกเนี่ยเขาอยากได้แม่ครัวคนใหม่ฮะเขาให้30,000ต่อเดือนงั้นทำจ้ะ Disguises herself as a cook despite being unskilled in the kitchen. Deceiving others isn't that easy. ถ้าไม่ได้ฉันจะได้หาแม่ครัวคนใหม่ไหมได้อยู่แล้วมันเปรี้ยวจนแขกวิ่งไปคลายทิ้งแทบไม่ทัน My boss calls me my love Monday to Wednesday night at 9 o'clock on TVB Magic灵犀河畔处种下了荧光